Hai semua, welcome back to my YouTube channel. Okay, so hari ini kita nak buat ubahan bakul hantaran yang mudah, simple dan senang. Okay, jadi jom kita mulakan. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah bakul, bakul rotan. Lepas tu kita perlukan renda. Kita perlukan bunga dan juga riben saiz 1 inci lebar dia. Okey, jadi jom kita mulakan. Mula-mula sekali kita akan lekatkan renda yang berwarna merun. Kita pilih warna merun. Dan ini kita akan letakkan renda ni di keliling bakul. Macam ni. Nampak tak? Okay, bila kita kelilingkan renda ni dengan bakul, dia akan jadi macam ni lah. So, anda gam renda ni sampai habis ya. Okay, bila bakul kita dah siap, letakkan dengan renda, dia akan jadi macam ni. Nampak? Okey, untuk step yang seterusnya, kita akan ubah bunga di tepi bahagian sini lah. Ambil bunga, kita menggunakan bunga warna kering dan merah dan kita terus lekatkan pada bakul kita. Bunga ros merah pula kita letakkan di sebelah ni lah, bunga yang warna krim tu. Okay, biarkan seketika sampai gam tu kering lah. Bila kering, dia akan melekat. Kita ulang step yang sama. Letakkan bunga di sebelah bunga merah kita. Macam ni. Kita just selit-selitkan ya. Untuk naikkan seri, kita boleh juga letakkan sedikit aksesori di bahagian atas dan kita selitkan macam ni. Kita ulang step yang sama di sebelah sini untuk bagi sama balance lah nanti. Kan? So yang ni saya gam dulu menggunakan gam panas, lepas tu baru saya selitkan. Jika ada ruangan-ruangan kosong macam ni, kita perlu tambahkan bunga ya untuk bagi penuh.
supaya nampak kemas kita punya bahan. Untuk step yang seterusnya, kita akan letakkan riben di tengah-tengah bakul kita lah, untuk bagi nampak lebih cantik dan menarik. Sebelum tu, anda gamkan dahulu menggunakan gam panas supaya riben tu tidak bergerak. So, kita just ikat saja riben ni macam biasa. Kita ikat atas dia ni. Untuk bagi dia jangan bergerak, gamkan lagi sekali. Okay. Okay, so lepas tu kita boleh ikat macam biasa, macam kita ikat ribbon bow tu. Satu, kita tengoklah berapa berapa yang kita nak dia. Satu dan dua. Okey. Lepas tu anda boleh kemas-kemaskan dia. Hujung baby ni boleh ni lah, kemaskan macam ni, potong-potong serong. Okey semua, bila dah siap, bakul kita akan jadi macam ni. Selamat mencuba semua dan ingat jangan lupa klik button subscribe dan klik button like, dan jangan lupa follow kita di Instagram Doggy Murah Batu Gajah, follow FB page kita Doggy Murah Batu Gajah, follow kami di TikTok Doggy Murah Batu Gajah, dan jika anda berminat untuk membeli barangan-barangan yang saya gubah ni, anda boleh membeli di kedai kami di Shopee. Kita ada sediakan link, so boleh terus ke link tersebut. Dan jika anda berada dekat, berada di Perak, anda boleh datang terus walk in ke kedai kami di Doggy Murah Batu Gajah. Just type Doggy Murah Batu Gajah, boleh Google menggunakan direction Google Map. So boleh follow saja direction tersebut. Okay, bye bye. Terima kasih kerana menonton.